Assalamualaikum. Lani ni saya nak buat inti lumpia. Lumpia tu dia macam dengan popiang goreng lah, tapi dia punya kulit tu kita buat bagi tebal sikit. Dia punya kulit tu lebih kurang kulit dia, ketebalan dia tu lebih kurang macam kulit ketayap. Ha, orang panggil lumpia. Inti dia tu sama lah macam dengan karipap lebih kurang lah kan. Saya dah buka api, saya nak bagi kering ayam sat. Tadi lupa nak lap. Sebab kita nak berminyak kan, nak berminyak dia kena bagi kering betul, tak boleh meletup pula. Letik-letik kan, orang kedah panggil letik-letik lagi minyak tu. Saya buat inti dulu no. Saya ingat lumpia tu saya nak buat esok kot. Kalau buat semua sekali dalam hari ni, semalas lah pula, penyok sangat kan. Lebih hari ni buat inti tu. Dia tak pergi malam ke, esok ke, kita buat dia punya lumpia kulit tu. Okay. Jadi saya masukkan minyak. Kena guna minyak sebab nak tumis kan. Minyak tu bubuh sikit dalam. Inti dia ni, kalau kata kita nak buat karipap untuk kita makan di rumah, boleh lah. Nak buat karipap ke, nak buat popiah goreng ke, boleh lah. Ni cara masak dia sama je macam dengan inti karipap, inti popiah goreng. Cuma bahan dia sajanya lain sikit. Tapi kalau kita nak makan di rumah, boleh je buat inti lumpia ni untuk popiah goreng, untuk karipap. Okey, ni irisan bawang putih, bawang merah dan bawang besar. Ada ayam. Kalau kata ada ayam tu, kita kena ubuh benda cepat-cepat supaya dia tak meletup sangat. Macam tu petua dia kalau kata belanga tu basah, kita ubur minyak baru kita tahu kata ni ayam ada lagi yang tutup kan. Jadi cepat-cepat kita masukkan benda yang kita nak goreng tu. Macam ni kita masukkan bawang kan, cepat-cepat kita masukkan bawang. Jadi dia akan berhentilah bunyi tutup tu. Sebab dah ada benda dah. Ni ada bunyi tutup tu, pasal tak ada benda lagi. Dia kosong kan. Goreng bagi dia garing. Lumpia ni selalunya orang buat
orang buat guna sayok saja, sayok semua kan, tak ada lah orang pun lumpia udang ke daging ke ayam ke. Lumpia ni selalunya dia sayok saja. Tapi hari ni inti lumpia saya sesuai bawa daging. Sebab dia rasa sedap sikit. Okey. Dah wangi dah kan, tak payah tunggu layu noh sebab kita nak buat inti. Masukkan daging. Saya masukkan daging lah, daging cincang. Masukkan daging cincang sikit pun lah, bagi carat. Dengan ayam pun boleh. Dengan apa pun boleh. Ikut selera kita je. Okey. Satu, kita bubur. Dalam ni ada ubi kentang, ada carrot, ada kacang pis. Ubi kentang, kacang pis jagung ni saya beli nyamix vegetable tu. Kalau kata tak ada pun tak apa, bubuh potonglah ubi kentang, potong carrot, kan? Tu kalau ada jagung, bubuhlah jagung. Saya buat banyak sebab saya nak buat siap-siap inti supaya inti sebab bila-bila lapak lumpia dalam sehari dua ni boleh buat. Inti ni saya rasa boleh untuk 30 biji lumpia. Lumpia dia besar-besar, gemuk-gemuk tau. Lumpia sedap. Saya suka lumpia lagi daripada pukia sebab lumpia dia punya kulit tu rasa liat-liat, sedap, rasa gemuk-gemuk. Inti pun banyak. Kita kuatkan api sikit. Ni ada lada hitam, lada putih, gula, garam dan sedikit cuk ayam.
nak tanya, ni kan apa yang kuali saya ni, dia brand Aquaflame France kan. Nak tanya, dia ni ada tangkai kan, lepas tu tangkai tu bila saya pindah rumah, saya tak tahu tangkai tu pergi mana, cari tak jumpa. Ni saya nak tanya, siapa yang ada benda ni, yang brand yang sama dengan hak ni, Aquaflame France ni, dia tak guna dah tangkai ke, atau dia punya kaca ni pecah ke, dah ada tangkai saja ke, ataupun dia boleh rekomenkan dekat saya tang mana nak cari tangkai tu sebagai ganti. Ada tak yang orang yang ada follower saya yang ada guna benda ni juga, tapi dia dalam ni tinggal tangkai saja sebab kaca berayuk ni, kuali ni dah pecah ke, dah rosak ke, memang tak boleh guna ke apa ke, ada tangkai saja. Tangkai tu boleh tak bagi kat saya ke, ataupun jual kat saya, sebab saya nak buat tangkai kat sini, tangkai tak ada, jadi nak pegang susah, tangkai tak ada pula. Cari tangkai tak jumpa, tak tahu dia nak letak kat mana. Okey, nak bagi cepat masak, kita buat ayak sikit. Ni cukup rasa semua dah ni, sebab dah ada garam, gula, dah ada serbuk perasa, dah ada lada hitam, lada putih. Ha, dah ni kita nak bagi dia tunggu dia lembut. Lepas tu ayak semua kering, baru dia jadi inti. Lepas tu sekejap lagi sebelum kita tutup api, benda dah masak, kita masukkan potongan daun bawang dengan potongan daun ketumbar, ataupun tak ada daun ketumbar, guna sup, guna daun sup. Lumpia tu apa ya? Mohon pencerahan. Terima kasih. Okey, assalamualaikum. Jamilah Hussein, Nur Azimah, Syarif, Syihazul ni selalu ada orang suka sungguh dia tengok. Lepas tu apa? Samidah. Lepas tu Zariah, Mazura, Emma. Nak bagi tahu, lumpia ni dekat Malaysia tak terkenal. Lumpia ni dia ada dekat Indonesia. Lumpia ni dia tepung dia tu, dia pun bancuh, dia pergi bancuh daripada tepung ubi. Bancuhan dia macam dengan kita nampak ketayap, cayap pun macam tu juga, tapi kita bubuh dalam belanga tu, kita pusing-pusing belanga tu macam kita nak buat ketayap lah, nak buat dia punya kulit tu. Kalau kata ketayap, kita guna tepung gandum kan, dia pun guna tepung ubi, lumpia, dia bagi rasa liat-liat. Apa tu, dia lumpia tu lah, kulit dia tu dia pun buat macam tu, buat macam kita nak buat ketayap. Macam buat kulit ketayap lah. Lumpia tu kena buat kulit dia dulu, macam buat kulit ketayap. Lepas tu kita balut lah, balut dengan inti tadi. Lepas tu lepas balut inti tadi, lepas tu benda tu pula kita celup dalam bancuhan tepung ubi. Kita celup, jadi benda tu basah. Jadi sekejap kita bagi, kita golek-golekkan atas serbuk roti tu. Lepas tu dah siap semua lumpia kita. Kalau ada 30 biji, kita boleh peti ais. Tujuan boleh peti ais tu sebab nak bagi serbuk roti tu melekat dengan sepenuhnya lah dekat dengan dia punya kulit lumpia tu. Dalam tu sepenuhnya ada inti lah.
Lepas tu bila dah kata bubuh lambat tu eh sejam ke, kita dah tengok kata dia dah palut salut cantik semua tu, kita ambil lah goreng. Kan kita goreng dalam serbuk roti, bubuh serbuk tabuk serbuk roti pun semua lah, baru kita boleh ambil air. Lepas tu buat keluar sejam tu, kita buat keluar. Lepas tu kita panaskan minyak, kita goreng lah macam kita goreng curry pak popiah pun tu. Lepas tu bila dah siap semua tu, kita boleh lah makan dengan cili sos ke, dengan cili Thailand ke, dengan sos sos kacang yang saya duk ajak buat maring-maring tu ke. Itulah sedap tu. Sedap sangat-sangat. Lumpia ni dia best, dia sedap sebab kulit dia tu liat tau. Kulit dia tu liat, bila kita makan tu memang kita boleh rasa lah kita duk mamah tu sedap. Lumpia tu campur pia goreng betul eh, tapi cuma kulit dia saja berbeza. Kalau popia kulit dia rapuh kan, tapi lumpia tu kulit dia tu sedap. Kulit dia jadi tebal macam dengan kulit ketayap, tapi tak macam kulit ketayap lah. Dia jadi macam bentuk ketebalan dia tu macam kulit ketayap, tapi disebabkan dia kena buat daripada tepung ubi. So kita rasa bila kita mamah kita makan tu, kita boleh rasa lihat, kita boleh tarik sedap. Ni selalunya depa buat lumpia. Depa tak guna daging ayam, semua depa guna sayur je sebab lumpia tu memang dia untuk inti sayur kan. Tapi saya buat ni saya bubuh daging cincang. Saya bubuh popi kentang, bubuh jagung, tu bubuh carrot. Tu bubuh kacang pis. Boleh guna kalau kata carrot, kacang pis dengan jagung ni, boleh beli yang mix vegetarian tu. Mix vegetable tu. Ni saya nak kacau bagi dia, bagi dia kering kuah tu lah. Kering kuah tu baru jadi inti, baru lah senang. Kering-kering baru lah senang kita nak buat dalam kulit popia tu. Kita gulung dia tu, gulung bulat, lepas tu kita tekan bagi jadi empat segi. Oh cantik, besar, gemuk, gedebok. Tu kita goreng. Kalau kata inti yang saya masak ni, kalau kata nak buat kari pak pun boleh, nak buat popia goreng pun boleh, semua boleh. Inti tu sebenarnya tak kisah sangat, kita nak berhenti apa pun tak apa. Janji sedap. Bila kita buah ayak ni, dia senang masak lah. Lepas tu, kita bubuh lah daun bawang pun semua ni. Dekat kawasan saya kan, rumah saya ni semua dah masuk dalam PKPD. Jadi saya masak makan saya guna apa yang ada saja. Sebab barang dah nak habis dah, saya pun tengok dah tak ada apa dah. Yang ada ialah sardin satu. Lepas tu ikan tin yang makan bubuk tu satu. Lepas tu apa ni? Tak ada apa dah. Lepas tu telur ada 10 biji. Lepas tu berkah ada setengah kampi. Tak ada apa dah tu. Pasal hari tu tak nak beli pun tu. Tapi saya ada dapat satu nota lah, kata ada bantuan kan, ada bantuan makanan kan. Esok saya nak rekod lah tengok. Polisi boleh hantar ni kan, sebab saya dah tak mau keluar beli apa dah, takut pasal semua tempat dah ada.
taman-taman pun depa dah mai ambil dah. Nama, alamat, nombor telefon. Ha. Tak tahu lah pasal apa. Pasal setengah satu ni tak itu saja depa ambil. Tak ada lain dah lagi. Saya pun takut lah nak keluar. Tapi kucing-kucing pun saya tak lepas. Takut. Sedapnya. Sedap. Rasalah. Dia punya apa? Yang hitam saja. Yang berkulit. Tak layak sikitlah lah. Sebab dia agak keras sikit. Nak bagi benda-benda ni lembut, dia terlalu masak dengan ayam. Buat ayam sikit dia lembut dah. Buat ayam sikit lah. Jangan buat ayam sekaligus tau. Garam sikit dah lah kan. Ni lumpia sedap ni. Boleh bayangkan dia punya kulit sedapnya. Lepas tu kita salut pula dengan sabuk roti. Sedapnya. Dah siap balut apa semua tu? Kita bacuh tepung ubi sikit dengan ayak sikit bagi dia macam tepung macam kita nak cucuk tu. Tepung ubi tau, tepung ubi dengan ayak tu macam ni macam tu. Lepas tu lumpia hak yang kita buat tadi tu, kita ambil celup dalam tepung tu. Lepas tu kita pergi salut dekat serbuk roti. Lepas tu bagi dia salut terbalik elok semua tu. Tu dah siap semua tu. Simpanlah dalam peti ais setengah jam ke sejam ke. Tujuan dia ialah supaya serbuk roti tu melekat cantik dekat popia tu, dekat lumpia tu. Sebab kan bila kita salut lumpia tu dengan serbuk roti, kalau dandan kita nak goreng, tak berapa ni sangat sebab benda serbuk roti tu dia akan jatuh sebab dia tak boleh melekat elok. Jadi itulah tujuan kita kena masukkan dalam peti ais tu. Masuk dalam peti ais tempat biasa je lah kan. Masuk bubur lampak ni, simpan dalam peti ais dah agak sejam tu. Jadi bila benda tu keras, dia dah lah grab serbuk roti tu betul-betul masuk. Duduk diam-diam dalam dia punya kulit. Nampak tak? Lupa kat lampu dah. Dia nak berendam. Okey, tak ada soalan apa kan? Tak ada soalan apa. Okey. Kalau saya masak apa-apa, kalau nak tanyalah. Tanyalah. Kalau tak faham apa-apa, tanya. Semua saya akan jawab. Kalau kata lepas video ni, lepas habis semua ni, baru nak take soalan tanya. Saya ni kadang-kadang status tu saya baca, dan kadang-kadang status tu tak masuk pun sebab banyak status kan. Sebab tu satu-satu soalan tu 5-6 bulan baru tengok saya jawab. Sebab baru status tu masuk. Saya pun taklah cek semua status tu satu-satu kan.
Dia goreng sampai ayak dia kering. Ayak dia kering maka jadi inti lah. Kita perlahankan api. Ni saya nak buat ni saya untuk tengah buat inti lumpia nah, siapa-siapa yang baru masuk tu. Ni saya buat inti lumpia. Lumpia tu ialah dia semacam dengan lebih kuranglah semacam dengan popia, popia goreng. Tapi cuma inti popia dia guna sayur-sayur deh. Inti lumpia dia guna sayur macam ni. Lepas tu kulit lumpia dia dibuat daripada tepung ubi. Kan? Dia tak sama lah tapi lebih kurang lah macam tu kan. Kalau lumpia ni kalau inti sedap, lumpia tu sedap. Yang goreng betul-betul ya, goreng bagi dia kering kan. Ha, barulah kita buat lumpia tu dia tak basah. Tak lagi dia basah pula. Bila basah, jadi sekejap kita nak goreng lumpia tu susahlah sebab dia dah basah kan. Kacau lah sampai dia kering. Dalam inti ni saya bubuh pada hari baru masuk lah. Saya tumis bawang putih, bawang merah. Bawang putih, bawang merah dah besar. Saya tumis. Tumis dalam minyak yang kecil je tau. Lepas tu bila tumis semua tu, bila dah masak elok apa semua tu, kita masukkan daging. Daging ke ayam ke udang kan. Kalau udang kita kena bagi hancur isi je tau. Daging pun cincang, ayam pun cincang. Itu kita masak sekali dengan bawang tu. Bila kata daging tu dah masak apa semua tu, kita bubuhlah sayur mix veggie hanya beli kat supermarket mulia ataupun kita nak botol sendiri carrot. Okay, beli jagung hak biji-biji, beli jagung hanya sebiji tu, ha perlai sebiji, ambil lah sikit kan. Lepas tu ubi kentang. Lepas tu kacau goreng semua tu. Lepas tu buah ayak tau, kena buah ayak dalam satu cawan tengok. Sebab nak bagi kentang masak dia kena buah ayak. Kalau kita goreng saja macam tu dia masak tak cantik sebab dia tak boleh mesra masuk semua pencah tadi. Tu kita kacau lah. Lepas tu kita pun lah garam, gula, sebut rasa ayam, cuk ayam apa semua tu. Lepas tu kita pun ada putih, ada hitam. Lepas tu biar dia masak, kacau. Biar dia masak semua tu. Lepas tu bila kata dia dah mendidih, nampak dia nak kering tu, kita bubuh lah daun bawang dengan daun ketumbar ataupun daun sup. Kita bubuh. Lepas tu kita kacau lah. Kacau. Lepas tu kalau nampak sayur pun tak masak tapi ayam dah kering lah. Kita nak bagi lembek sikit kan. Lepas tu tambahlah ayak sikit lagi. Lepas tu kacau. Lepas tu rasa lah tengok sedap tak ni. Sebab kesedapan inti menjaminkan kesedapan lumpia kita saji ni. Lepas tu api ni, kalau kata awal tu kita masuk api kuat. Lepas tu dah kita nak bagi keringkan kan, lepas tu hangit dah apa kan. Boleh pindahkan ke api yang kecil sekali. Nak kering dah kuat.
kata kuah kuah dah habis sikit. Kuah dah habis tapi masih lagi tak duk kertas ke kot. Boleh tambah ayak sikit lagi. Tambahnya lembut ke kentang ke apa ke. Kan? Kira-kira ni lah tu. Dia sejuk dia. Dia akan jadi kekas sikit lah. Okey, tutup api dah. Dah siap dah. Inti popia, inti lumpia. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.